Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kita sambungnya pula. Wal fi'lu yu'rafu biqad wasini wasawfa wata'it ta'nisi sakinati wal harfu ma la yaslahu ma'ahu dalilul ismi wala dalil wala dalilu fi'li. Babul i'rabi. Al-i'rabu huwa taghyiru awakhiril kalimi likhtilafil awamilid dakhilati 'alayha lafzan aw taqdiran. Wa aqsamuhu arba'atun: raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Kita pula balik kali yang kedua, kita dok baca matnul ajrumiyah dak bagi Syekh dah Abi Abdullah Syekh Muhammad dak Syekh Muhammad bin Dawud As-Sunhaji dah di dalam matnul ajrumiyah ataupun mat ajrumiyah ni dak kali yang kedua. Kita lepas dah pada baru ni dak baca bahagian kalam dak kata terbagi kepada tiga isim fi'il. Lepas tu sudah kita reti isim fi'il, maka isim tu dikenal ke dia dengan sebab bagi bawah, dengan sebab tanwin, dengan sebab masuk alif lam, dengan sebab masuk segala huruf khafad. Tu kita kena isim. Adapun kita nak kena fi'il pula ni. Seolah iza alim iza alim tazalik, apabila engkau telah kena dah, telah kena akan dimakai itu dimakai mana? Aqsamul kalam tu. Aqsamul kalam tu salah satu ismun wa fi'lun wa harfun. Sudah kita kena isim, sudah kena fi'il, sudah kena harah. Kemudian nak tafsir pula lah fi'il. Baru ni tafsir dah isim. Orang panggil alfa'ul fasihah pada kata falismu yu'rafu. Tak, sehingga akhir dia bercara dia kena isim tu. Maka hari ni nak bercara pula nak kena fi'il. Salah. Iza alim tazalik, apabila engkau telah tahu dah akhir dimakia itu fi'il. Fal fi'lu. Maka nak tafsir fi'il pula lah. Fa tu makna fa'ul fasihah. Apa nak tafsir fi'il? Apa fi'il weh? Lepas tu ya wa. Ya tulis rimai dengan huruf wa. Wa ni atas pada fal ismu lah. Nak takdik fal fi'lu. Maka bermula fi'il itu. Nak kena fi'il lah ni. Kena dah fi'il. Tapi nak tafsir fi'il. Nak jelas lagi. Fal fi'lu yu'rafu biqad. Maka bermula fi'il itu. Bermula perbuatan itu ataupun bermula fi'il itu yu'rafu biqad, dikenal akan dia ke fi'il itu dengan sebab masuk qad. Itu dia. Nak ke fi'il apabila ada qad di mana-mana. Pak kita baca Quran hadis di mana-mana kita nak tunjuk lepas pada dia tu fi'il. Itu dia.
dia kalau masuk qad, lepas pada qad fi'il madhi. Nah, orang panggil qad litahqiq. Situ pula. Lepas pada qad ada fi'il mudhari' qad litaqlil. Tu dia. Mana terkadai. Dia kalau lepas pada qad masuk fi'il madhi. Sesungguhnya, tu makna lagu tu. Tu. Nampak tak? Itulah dia. Nak beza. Maka nak tafsir PA tu dikenalkan dia dengan sebab masuk qada. Tak kira PA madhi, PA mudhari. Tu dia. Wasini. Salafal fi'lu yu'rafu bisini. Maka bermula PA itu dikenalkan dia dengan sebab masuk sing, sing seka tu lah. Atau heroyak. Apa? Anda royak saya qulu sufaha. Anda. Tak. Selagi berkata. Tak. Tu. Tak ada royak dalam apa tu? Dalam juzuk yang kedua tu. Saya qul. Juh saya qul tu. Tu. Sing tu makna nak tunjuk kata. Lepas pada sing tu. Fa'il tu. Fa'il apa? Fa'il mudhari. Saya qulu. Tu. Ataupun sa'azhabu. Selagi aku pergi. Selagi aku pergi. Tu. Nak tunjuk akhir nak pergilah. Dan ni tak pergi. Akhir nak pergi. Tu. Makna kata apa? Nak tunjuk akhir datang. Selagi aku nak pergi. Tu. Tak. Dan nak kena kafe juga. Fal fi'lu yu'rafu bisawfa. Atau sawfa. Mana akan juga. Untuk masa hak lebih lama lah. Daripada makna sing. Sing tu akan nak pergi. Tak pergi berapa lama. Sawfa ni ulama lagi nak pergi. Sawfa ta'lamun. Selagi akan tahu. Apa tu ada wayak kata. Allah ni tak tahu dunia. Lama lagi nak tahu buat mati tu. Mati. Lepas tu, hari bakit akhirat esok. Selagi kita tahu. Jauh lagi lah. Kita muda-muda baru beranak ni. Nak tahu lagi. Tu, salah tu. Tu. Dah. Maka nak kena PA itu. Dengan sebab masuk saupa. Makna kata. Dah akan. Tu. Selagi ataupun akhir. Saupa azhabu. Selagi aku akhir pergi. Tu, mana akhir lah tu. Selagi pun boleh juga. Akhir pun boleh juga. Dan teruh wata itta'ni sisa kinati. Ambil atas nu atas pada fal fi'lu yu'rafu nu lah. Fal fi'lu yu'rafu bita itta'ni sisa kinati. Maka bermula PA dikenalkan dia juga dengan sebab masuk ta ta'ni yang mati. Ta ta'ni. Kenapa ta ta'ni? Bukan ta marbutah. Ta mata tamir tu dia mana kecil tu. Ta ta'ni yang sakin. Masuk huruf ta. Titik dua ta tu. Rupa dia sepam mata tamir tu. Ta mata tamir yang mati. Tu. Masuk ta, ta mata tamir tu dia berkata. Ta yang mati. Yang sakinah. Ta ta'ni. Supo qamat ada wa qa'adat ada zahabat ada tu ada patut masuk ta ta ni tu nak tunjuk kata pe dak tu dia makna iya iya seorang ada dalam zahabat iya seorang perempuan nak tunjuk kata perempuan ada tu zahabat ada. Nak tunjuk jadi tak taknis tu lah. Yang taknis. Tu. Tu salah satu nak kena PA. Lepas tu. Kita nak cara harah pula. Wal harfu. Harah pula. PA sudah reti dah. Kita nak kena PA ke. Fal fi'lu yu'rafu biqad wassin. Kena dengan masuk qad. Masuk sin. Wasawfa. Masuk sawfa. Wata itta'ni sisakinati. Masuk ta'ni yang mati, yang sakin. Sudah kita kena dah, Fa'i. Lepas tu nak kena pula lah harah. Seolah katanya,
apa dia iza alim tazalik, apabila engkau telah nadah hendak engkau sudah tahu dah akidah kia itu isim fi'il harah wal harfu atau mari pu mari lah paul fasihah atas pada takdir pu mari paul fasihah atas pada fa'il ismu maka di sini fal harfu tapi dia di sini wal harfu nak tunjuk wahara atas pada fa'il ismu lah tu fal harfu maka bermula harap itu nak tafsir harah apa dia harawi ma la yaslahu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fa'li tu dia wala dalilul fa'li tu dia harah-harah tu maka nak tafsir harah tu bagi yang tak patut sertanya harah tu oleh dalil isi dan tak patut juga sertanya harah tu oleh dalil fa'li. Ayat kata harah bukan dalil isim bukan dalil fi'il. Nampak dah wei. Habis tu kita kena reti kenapa harah takrif dia ada. Dalil tak ingat. Kita dah ngaji dah tu. Huwa kalimatun dallat ala ma'nan fi ghairiha. Tu takrif harah tu satu kelima yang menunjuk atas makna pada lainnya. Lain isim lain tu harah tunjuk atas makna pada lain fi'il lain isim dia kalau isim ni tentu atas nama atas nama diri tak menyertai masa pada hatare tu isim adapun fi'il ni tak satu kelimah yang menunjuk atas makna pada dirinya menyertai dengan masa pada hatare. Hak ni tak ada sebut nama. Tak ada tentu atas apa dia. Atas makna pada sendiri tak. Tak. Yang orang panggil tunjuk atas makna pada kelima. Selalu. Yang buka makna isi makna harah buka. Misal kata apa dia. Ila hal. Masuk lam. Ila tu. Orang panggil harful jar, harful qabdi, hurufil qabdi. Tu dia. Harah qabak, hal. Orang panggil harah istibham. Lam, tu. Harah amal jazah, tu dia. Tu nak tunjuk harah tu. Takrif harahnya. Kalimatun dalal ala makna fi wairiha. Satu kelima yang menunjuk ia satu kelima. Atas makna pada lainnya. Lain pada isi, lain daripada fi'il. Adapun kita dak ngaji makna fi'il itu apa dia? Kalimatun dallat ala ma'nan. Fi'il kita dak ngaji dak? Fi'il kita dak ngaji tu kalimatun dallat ala ma'na fi nafsiha wa qatarinat bi zamanin wad'a. Satu kelimah yang menunjuk ia satu kelimah atas makna pada dirinya pada kelimah fi'il tu. Pada hanya kelimah tu waqtarinat menyertai ia kelimah tu bi zamanin wada'a dengan masa pada hatare yang menyertai dengan masa juga tu perbuat TPE masa telah lepas dah fi'lu madin madi fi'lu mudhari tunjuk akhirat amma tu dia ada pun harah ni kalimatun dallat ala makna fi ghairiha. Satu kelimah yang menunjuk ia satu kelimah atas makna pada lainnya isi pada lainnya be tu harah seperti ila hal walam huruf qafah harah qafah masuk istifham harah istifham hal adakah lam ada pada klik pada makna madhi klik tu dia lam tu harah majazah. Habis. Nah, yang kata harah tu apa dia? Ama la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fi'li. Harah tu bagai yang tak patut ataupun tak layak sertanya harah tu oleh dalil isim dan tak patut sertanya harah itu oleh dalil fi'il bukan dalil isim bukan dalil fi'il tu harah. Tu dia. Habis.
Ha, kita sambungnya pula babul i'rabi. Ha tu ba i'rab. Ha kena takdir marilah. Ha haza takdir suatu mahzub jadi mubtada haza bermula ini. Ha babul i'rabi satu ba. Ha pada nak menyatakan i'rab. A'raba yu'rabu i'raban af'ala yuf'ilu if'alan atau macam tu. Ngapo i'rab itu ha ya ke huruf itu ha maka ha, kita baca babul i'rabi ha tu ha, takdir suatu mahzuh mubtada orang panggil khabar bagi mubtada yang dimahzub yang dibuangkan mana takdir haza isi isyarat. Ha, lepas tu babul i'rabi babu tu nak baca baba boleh ikra ha takdir fi'il fa'il ha takdir fi'il amma ikra baca ulimu muta'allim ataupun muallim orang belajar orang mengajar akan apa babal i'rabi ha nak baca baba boleh ha nak baca babi pun boleh ikra bi babil i'rabi baca ulimu dengan satu ba ha ba i'rab tu dia. Ha ni kita nak latih letak kita pandai nahwu tak apalah nak letak mana boleh. Asal jadi jumlah jadi kalam. Ha. Hata sini tak jadi kalam dalih. Ha baik kita mari menyata tengok bermula ini satu ba i'rab. Gapo dia i'rab? Ha dak. Ha muallif kita dah Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Dawud As-Sunhad. Dia panggil Syekh Sunhad. Hanya nyatanya Syekh kita ni Al-I'rabu. Bermula i'rab itu. Huwa. Ialah i'rab itu apa dia? Taghyiru awakhiril kalimi. Ah baik kita sekat tu dulu kita akan menyata semula masa pun lebih kurang dan wallahu a'lam.